Okey, sudah sembilan setengah walaupun participant masih uh, rasanya about more than half lagi belum masuk. Tapi kita mula je. So, siapa yang lambat tu boleh tengok recording kemudian ataupun uh, mungkin ada some of them dah tahu cara-cara nak menggunakan platform. Dah pernah terik dan sebagainya. Okey, recording dah tekan. Ah, uh, okey, kita mulalah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, uh, okey, terlebih dahulu saya kenalkan diri saya. Nama saya Ahmad Farizul bin Babu. Uh, saya merupakan CBRA, RSB Investment Bank, USJ Taipan. Uh, saya juga dikenali dalam industri ini dengan panggilan atau nama Abah Furqon. Okey, uh, kepada semua yang hadir, participi, participant ataupun attendees, uh, saya ucapkan tanya uh, dapat meluangkan waktu pada malam ni kita nak cerita pasal cara-cara uh, nak kini udah di platform, okey? Uh, sama ada CQG ataupun ASGTS kita akan mulakan dengan CQG dulu, lepas tu kita akan mulakan dengan GTS AS, okey? dan anda boleh compare lah antara dua platform ni yang mana yang terbaik. So of course uh, uh, suara jelas eh ya, semua eh ya. dan gambar dekat uh, CQG yang anda nampak ni adakah jelas ataupun kecil ataupun nak saya besarkan lagi atau macam mana. Uh, boleh bagi feedback sikit dekat chat. Suara jelas okay. Terima kasih Cik Zamir gambar kecil sikit. Okey, gambar kecil sikit. Ha. Uh. Sekejap. Besarkan sikit skill dia. Okey, kalau macam ni okey tak? Besarkan sikit sikit Clear eh? kalau macam ni lebih jelas eh ya? alright uh, Okay okey uh, pada kesemua yang hadir uh, macam dia ada dua jenis platform yang kita utamakan lah. satu adalah CQG yang anda lihat ni uh, yang kedua adalah AES GTS. Uh, lepas daripada settle CQG, kita akan tunjuk demo AES GTS. Uh, CQG ni dia lebih canggih uh, namun dia ada bayaran sebanyak RM120 sebulan. Okey, sama ada anda trade atau tak trade, dia akan potong kecuali kalau anda kata anda nak disablekan ataupun withdraw all dan kita akan disablekan CQG lah. So tidak ada lah uh, fee bulanannya lagi untuk bulan depannya. Okey, uh, dia juga boleh didapat waiver sekiranya anda trade lebih daripada 100 lot. Okey, 100 lot ni maksud dia apa? Maksud dia kalau satu lot anda buat jual ataupun beli, jual dan beli, keluar masuklah entry dan exit, dia sudah dikira sebagai dua. Okey. CQG yang saya akan gunakan ni adalah CQG demo yang saya tunjukkan dekat anda. Okey, untuk sesiapa yang nak apply demo CQG, boleh ambil link dia dekat chat, bahagian chat ni saya send sekarang. Simpan link dia nanti boleh apply untuk play around with it macam apa yang saya akan buat pada malam ni. Okey, untuk demo hanya diberikan selama 2 minggu sahaja. Sekiranya anda rasa macam tak cukup, anda kena apply balik tetapi dengan menggunakan email address yang lain. Okey. Demo ni anda dah ada account ke Belum ada account lagi ke Tak ada masalah CQG dia boleh terus supply Okay uh, Cuma demo tidak ada FCPO Live account nanti ada FCPO lah Demo hanya Anda boleh test untuk Soybean oil Macam ni Ataupun crude Ataupun crude oil Okay Kalau anda nampak Price agak volatile sikit Sebab ada non uh, Farm payrolls NFP baru rilis 9.30. Ah uh, okey. So kita akan sebelum kita go through CQG ni, saya nak anda sedikit sebanyak faham berkenaan dengan order type. Okey. Ada beberapa jenis order type yang sangat penting. Ada tiga lah. Tiga yang penting. Market order, stop order dan limit order. Okey market order is very simple. Bila kita tekan buy market, sell market, dia terus ambil harga semasa harga terkini. Sesuatu harga di pasaran tu lah. Okay, anda tidak mempunyai pilihan untuk pilih harga apa yang anda nak. Bila anda tekan market, market akan bagi yang terbaik. Jangan anda nampak kuning 4850, anda 4850, anda tekan market, anda ingat anda akan dapat harga tu. Tak, dia mungkin akan dapat lebih, dia mungkin akan dapat kurang. Sebab harga bergerak-gerak. Okey. Dan yang anda tengok biasanya dekat chart adalah harga last done. Sedangkan market akan ambil bid ataupun ask, seller ataupun buyer yang sedang queue. Okey. Jadi dia depends kepada harga yang diberi oleh sistem. Tapi anda akan dapat serta merta. Yang kedua adalah limit order. Limit order simple dia nak faham dia seolah-olah macam siapa yang pernah trade saham, kita buy sell tu adalah buy limit, sell limit. Lah. Okay. Limit order ni kita biasanya jika ingin membeli, kita membeli, kita beratur ataupun queue nak beli dengan harga yang lebih rendah daripada harga semasa. Contoh 4850 ini adalah harga semasa. Jadi by limit kita katakanlah expect harga nak turun ke 4820. Kita pun by limit 4820 maksud dia. So kita berharap harga akan jatuh. Cuma kelemahan dia kalau harga tu tak turun sampai 4820 dia terus naik ataupun dia turun sampai 4840 4830 saja anda tak dapatlah. Tak dapat entry lah. Maknanya tak kena order. Even dia kena 4820 sekalipun tidak semestinya order anda akan kena sebab ada order orang lain yang beratur di 4820. Kemungkinan anda beratur di tengah atau di belakang. Kemungkinan satu order sahaja yang kena pada 4820, tak semua complete. Okey, kecuali kalau order tu kena 4819. Maknanya bukan order, maksudnya market tu turun sampai 4819. Order 4820 confirm semua fill. Ah, janganlah pula lepas Darkness 19 tu baru nak masuk baru nak key in order. Tak boleh lah dia kena dah beratur siap-siap lah maksud dia. Okay. Ah, itu konsep limit order. Kalau kita nak buy, buy pada harga bawah daripada harga semasa. Kalau kita nak sell, sell di atas harga semasa. Konsep dia senang nak ingat kalau kita umpama kita pergi pasar nak beli barang, kita nak beli pada harga yang lebih murah daripada harga pasaran. Kalau kita menjual pula, of course kalau boleh kita nak jual lebih tinggi sikit daripada harga pasaran supaya untuk memaksimumkan keuntungan. Konsep dia as simple as that. Apa akan jadi kalau anda pakai order limit ni, anda buy tetapi anda buy di atas harga semasa. Anda tertekan 4869. Apa yang akan berlaku adalah order anda akan match immediately, akan match, akan fill serta-merta di harga market price, harga semasa. Dapat dekat area 4850 juga. Tak, dapat dekat 4869 lah. So selamat lah, dapat juga bawah ni walaupun tersalah. Tak adalah dapat harga tinggi. Konsep dia, kalau kata anda nak potong kew, nak cepat, bolehlah beli harga yang lebih tinggi daripada harga semasa sebab anda tahu limit order akan bagi harga semasa juga. Okey. Bagaimana pula dengan stop? Stop punya function adalah bila dia terbalik dengan limit. Bila anda nak beli, anda beli di atas harga semasa bukan di bawah. Okey. Begitu juga dengan sell stop. Bila anda nak jual, anda jual di bawah harga semasa bukan di atas harga semasa. Tujuan stop adalah untuk buat stop loss ataupun anda nak entry on breakout. Tujuan limit anda nak entry di bawah atau harga semasa depends lah buy atau sell. Juga boleh sebagai TP target price. Okay? Market pula simple lah buy sell at the market price contoh kalau kita nak uh, kalau kita berada di dalam buy position katakanlah kita buy satu position satu buy dekat harga market 4850 lah katakan so kita bila membeli kita berharapan harga akan naik bila harga naik kita untung tetapi apa akan berlaku sekiranya harga jatuh so bila harga jatuh kita akan rugi. So bagaimana kita nak mengehadkan kerugian itu ataupun stopkan kerugian itu adalah dengan meletakkan stop loss. Stop loss ni kena berlawanan lah. Kalau tadi kita buy, so kita kena letak sell stop di bawahnya. Supaya kalau harga tak naik, dia jatuh, kena 4820 area sini, dia tutup. Dan sekiranya dia jatuh lagi, order kita tidaklah loss secara berterusan. Kita dah minimumkan kerugian kita. Sama juga dengan konsep kalau kita berada dalam sell position. Kita mengharapkan harga akan jatuh supaya kita untung. Tetapi apa yang akan berlaku sekiranya uh, apa, harga naik. So kita meletakkan buy stop ataupun stop loss untuk mengehadkan kerugian supaya position kita tutup pada certain price yang kita dah setkan. Encik Cairo Azhar bertanya, kalau ada dua atau tiga position nak tutup satu macam mana ya tuan? Okey, sekiranya anda mempunyai lebih position, anda ada dua lot ke, tiga lot ke, anda nak tutup satu, maksudnya bila nak tutup instant, anda tutup sekiranya anda dah buy position tiga lot katakanlah kan. Bila anda nak tutup, Uh, immediately anda sell market lah. Satu lot lah. Jangan buat dua lot atau tiga lot. Sebab anda nak tutup satu sahaja. Atau anda letakkan stop loss ataupun target price satu lot sahaja. Yang mana yang anda rasa nak tutup dulu. Uh, ataupun yang dua lot lagi tu anda mungkin boleh buat stop loss ataupun target price dengan harga yang berbeza. Mungkin lebih jauh stop lossnya, mungkin lebih jauh TP-nya. Mungkin satu lot tu nak ambil lebih uh, dahulu. Konsep dia macam gitu tak ada masalah. Boleh je tetapi kita kena adjust based on lot lah. Uh, bila kita masuk tiga lot atau dua lot, stop loss juga kita boleh buat buat asing. Boleh buat satu lot, satu lot stop loss yang asing ataupun boleh buat sama juga. Ataupun boleh nak tutup satu saja. Depend dengan lot yang kita key in tu. Okay. So, konsep order macam tu je simple. Kejap lagi saya akan tunjukkan cara nak key in yang sebenar. Ada cara mudah, ada cara susah, ada cara yang sangat mudah. Okay. So, sistem sekarang dah canggih. Tak macam dulu. Oh, mencana crude oil. Sistem dah canggih. Uh, kalau dulu bila kita buat order tu tadi, betul-betul kita kena tahu apa tu stop, macam mana limit market, uh, macam mana uh, apa limit type, stop type, nak tekan dekat mana dan sebagainya. Bila, saya ceritakan ni sebab at least some basic you mesti ada lah untuk faham konsep order. Bila sistem platform macam CQG atau GTSA, sekarang bila anda pakai, anda boleh set Entry dengan TP dan SL sekali. Senang, mudah. Dia keluar je TP berapa, SL berapa, kita set sahaja. Ha, itu ada yang mudah lah. Ada kalau kita nak buat manual, satu-satu pun boleh. Ha, tapi kita kena faham konsep order type ini. Market, limit dan stop. Okay. So, untuk yang baru yang mungkin rasa uh, kurang faham tentang order type, boleh tengok cara yang mudah nanti lah macam mana nak gunakan untuk aplikasikan tetapi kalau kata tak confident jangan buat live dulu pakai demo untuk try dulu. Jika entry harga lain-lain nak tutup satu kena tekan dulu position yang kita nak tutup tu ya. Yeah. Okey, dalam konsep uh, trading mana-mana uh, broker ataupun platform sekalipun, jika kita membuat intraday dia punya konsep adalah FIFO first in first out. Okay. yang mana kita masuk dulu yang tu akan keluar dulu sebab bila kita masuk banyak position dua lot ke tiga lot ke masuk asing-asing satu lot satu lot satu lot ke dia akan jadi average so bila kita nak tutup satu dia akan tutup yang mula-mula kita masuk dulu uh, lepas tu bila kita tutup yang kedua dia akan tutup yang kedua yang ke, kita masuk selepas tu kecuali jika anda mempunyai overnight position overnight position ni dia beranggapan anda nak carry forward overnight. Anda nak buat swing position. Dan pada masa yang sama, jika anda membuat intraday position, anda rasa anda dah tutup overnight tu. Lepas tu anda buka balik position yang baru, dia akan carry forward balik overnight position ke depan. Okay. Situasi ni agak sukar nak faham kecuali anda telah mengalaminya nantilah. Ha, siapa yang memang ada buat overnight, lepas tu dia ada trade. Dia intraday. Nanti dia akan confuse. Dia akan tanya saya dan masa tu saya explain, dia akan lebih faham lah. Okay. So, macam mana cara nak buat uh, order yang oh, sebelum tu kita buat layout dulu sebelum order. Okay. Apabila anda masuk anda masuk demo account untuk CQG ni, layout dia akan dapat sama macam yang anda nampak di skrin anda sekarang. Okay. So, macam mana Encik Fizan tanya tadi tak nampak pula. Bila kita tambah lot sistem akan tunjuk single average position atau position position yang berbeza. Dia akan satukan. Kalau kita lot banyak tu dia akan satukan. Dia akan jadi average price tu. Uh, dia tak asing-asing. Kecuali kalau different contract lah. Different contract month. Uh, okay. So apa yang anda perlu buat untuk layout ni kalau serabut nak kemas kini ke sikit first anda boleh ikut cara yang macam saya buat ni lah. Nanti anda follow saja yang CME commentary apa semua ni anda boleh uh, pangkas saja. Tak penting. <tuh> Lepas tu di bahagian kiri anda boleh nampak American demo uh, Asia Pacific punya demo dengan Euro punya demo. Okey, ini semua boleh tutup. Dekat bahagian bawa bahagian drop down menu America Demo ni anda klik new list tak payah pakai list ni banyak segabut klik new list masukkan CLE dan ZLE CLE untuk crude oil ZLE untuk soya bean oil kita akan gunakan demo untuk untuk dua produk ni lah Uh, sebab itu adalah yang paling common orang, orang trade selepas FCPO. Kalau nak masuk ke FCPO, dia MPO. Sebab apa MPO? Malaysian Palm Oil. Uh, kalau palm oil dia, dia punya kod dia macam itu. Uh, cuma CPO, macam saya lah, CPO tak ada data. So, dia kosong lah dekat sini. Sebab demo tak available untuk CPO. So, macam crude oil dan soya, dia akan nampak lah. Okay. Yang kedua, bila anda nampak button-button warna biru ni, nampak tak? Button dot ni. Okay, nampak tak button dot ni? Dia dah link, maksudnya dia link kan. Kalau anda tengok, chat yang dekat quotes ni kita pilih crew oil. Dekat chatting pun sama crew oil. Dekat sini pun crew oil, 60 minit. Dekat uh, price yang gerak-gerak ni pun crew oil juga. Kalau saya tekan soya, dia tukar semua. Sini pun cat soya, sini pun soya, sini pun soya. Okey, kalau saya tekan CPO pun sama. Ha, tetapi CPO tak ada data, dia keluar macam inilah. Okay, andai kata saya unlinkkan. Yang biru ni saya letak yellow. Bila saya tekan soya, dia tak berubah. Nampak tak? Sebab dia dah tak link. Ha, ataupun yang ni saya tekan warna purple. Yang ni saya linkkan balik warna Uh, soya warna purple lah, warna kuning. Ini saya linkkan balik warna biru. Bila saya tekan soya, nampak tak? Yang warna biru sahaja berubah, yang warna kuning tidak. Dia tak follow. Sebab itu yang link ni adalah untuk dia bergerak sama. Ha, itu peranan dia quote spreadsheet ni lah. Ha, tetapi anda kena tahu, kena ingat, kena jaga-jaga. Kadang-kadang bila orang ni, dia key in order, dia tak perasan. Dia main lanyak je sentuh, nak dapat secepat mungkin. Dia tak baca pun confirmation apa produk dan sebagainya. Lepas tu dia masuk kontrak yang salah. Dia nak key in CPO, dia bantai soya. Dia nak key in, ni, kalau margin tak cukup tak apalah. Tapi kalau margin tu cukup, dia boleh masuk. So pastikan tengok order yang anda masuk tu. Kalau tak pun, letak dekat sini adalah order yang anda, kontrak yang anda nak trade sahaja. Yang lain delete. Right click, remove. Okay. Right click, remove maintain satu saja. Kalau anda bertukar kontrak pun daripada MPOK 23 buang masukkan yang baru MPOM 23 enter untuk bulan Jun. Tukar macam itu ataupun anda replace saja. Jangan anda masukkan macam ni. Okey. Anda maintain jadi dua satu yang K, satu yang M. Nanti anda termasuk kontrak yang lama. Uh, Tempat tak perasan harga lebih kurang sama je. Kontrak lain-lain. Uh, so, yang sebaiknya adalah bila time tukar kontrak, remove terus. Replace terus dekat sini. Tinggalkan satu saja Better. Untuk keselamatan lah. Okay. So, uh, seterusnya, bila kita nak a uh, okey yang ni yang sebelah kiri ni dah letak okey tak apa ini adalah option kalau anda nak boleh tak nak pun tak apa kalau tak nak just pangkah sajalah maintainkan chat dengan contoh maintain kalau kita kecilkan uh, maintainkan chat dengan yang ni sajalah uh, a sebab ada certain orang memang tak pakai pun uh, quotes ni sebab dia orang dia akan tengok based on chart dengan yang ni saja. Kalau anda tak pakai yang ni, quote spreadsheet ni, setiap kali anda nak uh, tukar kontrak, anda kena tukar dekat bawah ni. Okey, dekat bawah ni dekat chart, kalau chart 60 minit pun anda kena tukar dekat bawah ni. Dia kena tukar semualah satu-satu. Sama juga dekat sini. Okey, dekat bawah ni. Tukar kontrak dekat situ baru dia berubah. Contoh macam ni. ZLE ha, Tukar Baru dia jadi macam ni lah Okay ha, Kalau tak pakai yang ni lah Kalau tak yang ni dia Klik sekali Semua dia tukar lah ha, Pastikan lah pula Yang memang ada link biru ni Kalau tak payah lah Kalau tak dia memang tak tukar lah Okay So Dekat bawah ni dia dah bagi account summary kita tetapi balance in USD. Kalau untuk demo ni dia bagi 100,000 USD. Macam mana nak tukarkan balance dalam ringgit? Kita pergi ke setting bahagian kiri bawah gambar gear. Besarkan ni. Kalau nak besarkan. Nama dia preferences. So klik dekat preferences ni. Ha, ni tempat nak tukar password. Ini kalau team kalau kita nak tukar ke cerah. Ha, boleh play around with it lah ha, Saya lebih suka gelap Sebab cerah sakit mata uh, Lepas tu uh, Dekat Reporting ni USD Tukar MYR lah <tuh> Okay Lepas tu Order Position And uh, balance In header ni Sangat penting eh Sangat penting yang ni saya recommend untuk anda on kan. Tengok belakang atas kanan ni tak ada apa-apa eh. Kosong eh. Tapi bila saya on kan dia ada. Dekat atas ni. Okay. Itu adalah salah satu. apa tu tutup saja pangkas saja. Dia akan save automatically. Ini adalah salah satu important uh, summary. Yang dekat atas ni bila kita tengok sebelum kita log out. Ataupun sebagainya kita tengok order kosong position kosong so selamat lah kadang-kadang kita tak perasan yang bawah ni so bila dekat atas ni dia bagi summary kita senang tengok oh ada order lagi rupanya sebab kalau kita kita ada order queue kan contohnya kan dia nampak ada satu guys tu so bila kita tekan kita boleh cancel kita tahu contoh kalau kita ada uh, position kan katalah saya buy market kan nampak ada position satu guys tu satu L satu long position ataupun dekat sini senang untuk dia bagi summary dekat kita. So, saya highly recommend untuk anda letakkan di atas. Okay. okay. saya ulang sekali lagi tempat dia. Kalau pergi dekat preferences, scroll ke bawah, di bawah reporting, reporting currency, USD tadi tukar MYR. Lepas tu, order, position and balance in header, kita onkan dia. Okay, kalau macam ni, off lah. Sini on. Ya ada. Dan tutup. Okey. Kemudian dekat bawah ni ada order working. Order working ni kalau ada order yang hidup kita queue. Contoh saya queue satu tapi tak match. Dia akan tunjuk dekat sini status booking. Maknanya ada order yang queue lah. Ha, dekat atas ni pun anda boleh nampak. Dekat sini pun anda boleh nampak kalau klik. Ada tiga tempat anda boleh tengok. So kalau nak cancel kan dekat sini anda boleh cancel. Dekat sini anda boleh cancel. Tekan je pangkah. Dekat sini pun anda boleh cancel. Okay. Cancel order. So order fill. Order fill adalah order yang telah match. Okay. Order yang telah match. Macam tadi saya ada masuk test. Buy market sekali. Sell market sekali. Dia terus masuk dekat order fill. Contoh saya buy market. Terus match. Dia pun jadi satu lagi buy dekat sini. Okay, so saya tutup balik, dia pun masuk dekat sini. Okay, position kosong sebab tidak ada position, no current position. Okay, so apa yang apa yang uh, saya boleh tunjuk, kalau kita ada position, contoh kita buy market lagi, Nengok. dia ada position, dia ada long satu position buy. Dekat sini harga 7631. Sekarang tengah rugi 60 dolar. Okey, kenapa berbeza profit dekat bawah ni, profit or loss dekat bawah ni dengan dekat atas ni? Okey. Yang dekat bawah ni adalah individual. Order yang baru saja kita masuk 7631 ni. Manakala yang atas ni tadi termasuk dengan order yang tadi-tadi. Yang ni sekali tadi yang Uh, profit dan loss yang ni dah termasuk dalam ni. Dia kira total lah for the day. Untuk anda tengok. Okay. Yang ini hanya individu. Hanya order yang baru kita masuk ni sahaja. Okay. Tutup dulu. Nak tutup boleh tekan liquidate juga. Uh, ataupun tekan sell market lah. Uh, purchase and sales. Purchase and sales adalah order yang buy dan sell yang telah kita buat. Nah, ini total yang ini yang kita dah tutup semua 150 150. Uh, kalau kita klik drop down dia ada keluarlah dia punya butiran buy sell buy sell dia berapa-berapa harga. Okey. Ada satu lagi yang saya highly recommend untuk anda tambah tab dia tekan je button dia dia senang dia macam Google Chrome ada tab-tab ke atas macam ni eh untuk kita tambah tab dia pun ada tab macam gitu je. So dekat sini ada plus, ada plus, ada plus, ada plus. So dekat sini anda boleh tambah plus. Anda boleh pilih apa yang anda nak masukkan. So untuk yang yang ni saya nak masukkan order. Okay, order ni dia nampak semua. Yang cancel, yang fill, yang status working dan sebagainya. So senang untuk kan lah. Bagi saya lah. Okay yang lagi satu okey yang bawah ni nanti kita akan come back balik. Lagi satu kalau kata anda tertutup macam ini dia separuh je kan sampai sini kan kata kalau anda tertutup uh, button yang ni macam mana nak masukkan balik cari je mana-mana plus punya button dekat sini boleh dekat sini boleh dekat sini boleh <coughs> ok tekan saja plus cari HOT ataupun hybrid order ticket. Okay, untuk trade. So, kita klik, dia ada. So, kat mana pula pergi chat tadi sebab dia dah jadi header. Dia dah jadi tab. Dekat sebelah sini, tab, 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 tab. So, dah satu kerja pula tak nampak side by side. So, apa yang anda boleh buat, anda tarik saja header ni. Header ni boleh digerakkan. Okay, nampak tak? Dia ada bayangan tu. Bayangan ni kalau anda letak, dia jadilah. Ah ha, macam tu. So bayangan ni anda kena susun ikut yang anda nak. Ha, macam saya akan suka letak di sebelah kanan sekali atas sampai bawah. Saya akan makan ruang atas sampai bawah supaya dia mudah dia nampak daripada atas dan bawah. Okey. Yang satu lagi jenis cat ni yang volume ni boleh tutup lah. Ini bagi saya tak penting. Okey. <laughs> Alright. So bila anda buat total atas sampai bawah anda nampak ada akan nampak lebih banyak ruang lah. Tapi kalau ruang anda kecil, skrin anda kecil, anda kena scroll. Ha, contohnya nanti dia akan jadi macam gini. Ha, kecil, ha, nak, kena scroll lah ni sebelah kanan nak scroll. Tak nampak yang bawah tu CO ke D ke nak tukar ke ha, dia kena scroll lah. Okay. So make sure yang ni letak paling kanan lah. Kalau boleh, ruang yang paling besar atas, top to bottom. Kalau boleh nampak, ni semua tak perlu scroll. Sebab senang untuk kita nak order. Okay. So. Sekejap eh. So. <coughs> Okey. So sekarang untuk chat. Okey, anda boleh letak macam ni side by side. Contoh nak 5 minit, 60 minit daily pun boleh juga. Tarik je, ikut je bayangan ni. Anda nak susun macam ni boleh, anda nak tambah lagi satu chat candle boleh. Jadikan 4, boleh. Okey. Atau tapi saya tak sukalah. sebab It depends. It's terpulang pada individu. Sebab CQG ni sangat-sangat Customize Anda boleh adjust Ikut yang mana Anda Suka Okay So kalau macam saya Saya suka Pakai tab macam ni Dia nampak kemas lah Okay Dia nampak kemas Saya tarik dia, dia semua sama Kalau saya nak Tak cukup Saya nak besar Saya boleh scroll Dekat ni Okay Boleh naikkan Okey, boleh tu boleh kecilkan, besarkan dekat sini, dekat axis dengan y axis ni ataupun scroll saja. Ataupun kalau kata anda tukar satu minit. Dia selalu hilang. Kenapa hilang? Sebab price satu minit candle dia jauh. So untuk senang anda tekan rescale ni, button dekat bawah chat ni, rescale chat tekan. Nanti dia terus keluarlah. Okay, so jangan panik. Semua benda ada solution. Sama juga yang ni. Bila price bergerak, dia berubah-ubah nampak. So, untuk anda nak pergi balik ke bahagian middle, price yang terkini tu tekan di scale. Dia ni. Dia pergi bagi bahagian yang tengah. Okay. Uh, untuk uh, chart tadi, anda juga boleh besarkan. Okay. Anda besarkan, maximize je. Macam ni. Macam Google Chrome. Anda ni. Nampak? besar ke kecil kan sama juga dekat sini besar kan boleh lebih canggih untuk nak lukis katakan nak lukis support uh, lukis uh, resistant kan so boleh play around dengan drawing dekat sebelah sini walaupun tak secanggih trading view tetapi basic chart adalah then anda rasa dah ok anda boleh kecilkan balik tekan balik sebelah kanan is it full screen ok dia jadi macam ni alright so sekarang balik kepada benda yang paling important macam mana kita nak order alright sebelum kita mulakan order dekat bahagian bawah ni okey saya kena explain sikit Okey, chat tadi sebelum tu chat tadi anda untuk study nak tambah MACD ke apa ke boleh tekan dekat sini eh bawah ni. Okey, nak tukar time frame dekat sini eh. Dekat bawah ni juga nak tukar jenis candle ke dekat bawah ni. Okay, yang tu anda boleh play around lah. Uh, dia punya konsep lebih kurang sama macam sequin, macam trading view. Tetapi trading view punya chart lagi canggih lah of course. Okay. So dekat sebelah sini, sebelah tempat yang kita nak order ni. Anda boleh nampak line warna hijau dan warna merah. On the green punya side, Hijau ni adalah buyer punya side. Merah ni adalah seller punya side. Manakala di tengah-tengah ni dia ada satu line. Garis warna putih. Nampak tak? Warna putih tu naik turun, naik turun, naik turun. Itu adalah harga semasa. Harga di tengah-tengah dia. Lepas tu kita akan tengok. Harga tu bergerak dengan laju lah. Sebab so, crude oil memang tengah laju sekarang. Kita ambil soya lah. Okey, nampak? Soya dia kurang laju, kurang laju sikit. Berbanding soya. Eh, berbanding crude oil tadi. So, uh, bila dia sebelah kiri ni, dia adalah buyer. Buyer side, tengok. Dia bid 12, 12 lot. Volume lah 12 lot. 2, 1 lot, 2 lot, 1 lot, 3 lot dan sebagainya. Okay. Kalau kita nak kalau kalau buyer maknanya dekat sini adalah dua lot orang Q. 12 slot orang Q. Tetapi so, tidak semestinya satu orang. Dia boleh jadi lebih ataupun kurang. Depend depends sebab kita tak tahu berapa orang yang Q ni. Okay. So ini adalah harga tengah. Kalau kata kalau kata harga market kita nak beli, dia akan ambil harga 5719 kalau kita nak buy. Kalau sell pula dia akan ambil harga 5718. Okey, senang sebab market slow. Sorry, bukan market slow, rasanya market so so yang ni tengah rehat sekarang. Pukul 10 suku setengah kejap lagi baru dia buka balik. So kita balik-balik kepada crude oil lah. So kalau kata market market crude oil ni tadi ah kalau kita nak tekan buy ah tengok dia bergerak. Tengok dia gerak laju. Bila kita nak tekan ah so nasiblah kalau market market dia tak bagi price apa. So kita nampak tak harga tu bergerak gerak So jangan pelik kita nampak macam kenapa dapat harga lain. Market price memang macam tu. Market akan bagi yang yang terbaik. Icon sebelah kiri ni macam mana? Yang ni ke? Icon sebelah kiri yang mana eh? Yang quote spreadsheet ke C1 Fadlan? Home. Oh yang ni. Ni dekat atas ni ada sidebar. Tiga garisan. Dia boleh expand, dia boleh close. Ah uh, kalau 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 expand dia makan ruang. So kita boleh close sidebar ni supaya ruang lebih lebih cantik lah. Adidas. Ah uh, okay. Uh, kat mana tadi, okay, so, konsep dia, okay, so, dekat sini pula, dekat dekat sini pula, okay, ni MKT, MKT maksud dia market, okay, yang ni pula, A, A ni AS, B, B ni sama dengan BID, uh, BID ni sebelah kiri, AS ni sebelah atas, okay, kalau kita tak tekan mana-mana price, contoh, dia akan macam ni saja. tapi bila kita tekan, contohlah, ni harga semasa, eh, tengah gerak-gerak ni, saya tekan 7555, dia baru keluar LMT, STP, LMT. LMT bermaksud limit order. Okay. STP bermaksud stop order. Stop loss lah. Stop lah. Okay. Dekat sini ada perkataan day. Day ni bila anda key in satu-satu order. Dalam order working ni dia tak match. Selepas pukul 6 petang SCPO dia akan expired order tu. So untuk tak nak dia expired ini saya highly recommend tukarkan terus kepada GTC. Maksud GTC apa? Maksud dia good till cancel. Bermaksud lepas pukul 6 pun order tak match. Order tak match. Order kita masih lagi queue. Masih lagi ada queue. Dia bawa ke malam dia bawa ke next session lah. Okay. Uh, alright. So Cara seterusnya uh, Yang seterusnya kita try masukkan Order okay. Yang cara paling mudah Bukan paling mudah Order type yang paling mudah dulu Maksudnya market lah Market sebab so kita tekan buy Dia pun keluar confirm order Buy Crew uh, oil J contract Dekat market At GTC So kita place Dia terus match Bila dia terus match Dia keluar order notification macam ni Okay ada adalah 7575 75 ni. So kalau kita pergi bahagian position adalah 7575 75 ni. Position kita. Dekat atas ni kita nampak lah ada position 1L. 1 lot buy. L ni long. Okay. Kalau S dia jadi S ataupun short. Okay. Kita nampak lah dekat sini price dia 7575. Ha. 75. Cuma macam saya cakap, okay, ni profit individual. Ini profit campur semua total hari ni. Yang kita dah buat trade sebelum ni. Okay. So macam mana nak tutup? Uh, kita sell market balik. Tutup. Habis. So order kosong, position kosong. Ni dah tutup. Tak ada L, tak ada S. Position kat sini pun dah tak ada. Okay. Ataupun kita masukkan balik sell position. Balik sell market. Okay. Nampak tak? Kali ni dia ada S. S1. S1 bermaksud sell satu ataupun short satu. Nampak? Kalau kita letakkan kesa kita. Dia bagi tahu shot satu. Dekat atas ni pun ada. Okey, kalau kita tekan ada lah position yang bergerak. Ah dia nampak yang individu sekali yang macam bawah ni. Okey. So kita boleh buy balik untuk tutup position ataupun kita tekan dekat sini atau dekat sini. Liquidate. Liquidate bermaksud kita tutup position at market price. Ha, kalau kata kita reverse, dia akan tutup position sell dan masuk buy. Ha, saya tak rekomen guna reverse. Eh. Sebab nanti kalau anda ada TP dan SL, anda kena kabut nanti. Eh. TP dan SL lama. Lepas tu dia dah reverse position. Dia ingat TP dengan SL pun akan reverse sekali. Akan ikut sekali. Tak. TP dan SL dia akan maintain yang lama punya. So, tengok go flat. eh, Go flat kosong. Dia blur dekat situ. Sebab apa? Sebab go flat ni dia mesti kena ada TP dengan SL. Contoh saya buat satu TP. Uh, saya pilih harga bawah daripada harga semasa. Kata 7535 saya tekan buy limit. Okay. Dia pun queue kat sini lah. Uh, so kalau anda pergi ke bagian order working dia akan ada lah working 1 TP. Sebab kalau harga, harga turun. Pergi ke line hijau ni. Pergi ke 7535 ni. Dia akan match dan akan tutup position tu lah. Okay. So, dekat sini bila ada TP, ada working orders, kalau anda tekan balik kat sini, dia ada go flat. Okay, go flat dia akan tutup position dan cancelkan sekali working order anda. Cancelkan TP dengan XL anda sekali. Manakala liquidate hanya tutup position sahaja. Tetapi, okay, ingat eh, ni yang saya nak beritahu is very important macam saya tak boleh saya tak boleh sebab demo ni dia punya dia punya margin banyak dia bagi 100,000 USD dan kita main satu lot dua lot so tak ada masalah bila kita tekan go flat dia akan tutup position dan akan cancel immediately tetapi apa yang akan terjadi bila real time nanti bila real life anda trade margin biasanya ngam-ngam ataupun lebih sikit saja apabila anda ada TP dengan SL TP dengan SL tu dia dah makan margin anda jadi bila anda pakai go flat Waktu sistem nak tutup position anda, dia bertembung dengan nak cancel TP dengan SL. So, ada kemungkinan rejected akan berlaku. Apabila rejected berlaku, anda tengok di sebelah kanan anda, reject tu sebab apa. Uh, okay. So, kebiasaan bila pakai go flat ni, rejected tu dia bagi tahu uh, tak cukup majin. Tetapi pada masa yang sama, TP dengan SL anda dah berjaya di cancelkan. Uh, so, position anda pula kalau anda keluar rejection macam tu position anda pula anda kena double check selalunya kalau case macam ini position masih ada so bila position masih ada just tekan je liquidate untuk tutupkan position tu sekali lagi so siapa yang nak pakai liquidate go flat pastikan dah always double check Always double check, jadikan rutin. Dua benda yang anda perlu buat setiap kali tak kira platform apa yang anda pakai. Always double check bahagian working order. Bawah ni working order. Dengan position. Ha, so kalau kata anda dah pakai go flat, kan? anda tekan go flat. Okay, liquidating position. Dia ada cancel working order sekali bawah ni. So tak ada masalah lah, anda pun check. Okay, position dah tak ada. Working order dah tak ada. Settle Okay uh. Tapi kena ingat juga So saya masuk buy balik eh Kalau anda dah uh, Saya buat TP balik Saya buat TP satu Saya limit Okay Kalau, Ini boleh tarik-tarik eh Anda boleh adjust ke bawah Untuk modify order dia Ataupun boleh naikkan Untuk modify order dia Ataupun dekat sini pun Anda boleh ubah Dekat pencil ni Modify order dia eh uh, Okay Harga dia nak naikkan, turunkan, nak type ke boleh. Tak ada masalah. Uh, okay, kalau macam ni eh. Anda kena ingat pula. Kalau, sebab tu saya cakap. Apa pun, anda kena ingat. Tak, cara set TP dengan SL tak apa. Saya tak, ni lagi. Ni sebab nak bagi faham untuk liquidate dengan uh, Go Flat lagi. Go Flat dulu. Contoh. Kalau konsep macam ni. Okay, tadi kita tekan Go Flat. Dia cancel working order dan cancel TP. Uh, kali ni kita tekan liquidate. Okay, kita tekan locate. Position dah tak ada. Okay, locating position. Walking order nampak tak ada lagi? Walking order. Dekat sini boleh nampak. Dekat bawah ni boleh nampak dalam walking order. Status walking. Dekat sini pun kita boleh nampak. Masih ada. So, sebab itu saya always remind, remind. <coughs> pastikan dua benda. Sebab tu saya juga recommend, highly recommend header dekat atas ni ada. So, bila anda ada header ni, bila anda always check, double check position dengan orders, anda tak akan buat silap. So, okay dah tutup. Oh, rupanya dah liquidate. Tapi rupanya TP tadi tak cancel lagi. So, kena cancel. Cancel dekat sini. Boleh. Cancel dekat sini. Boleh. Sama saja juga cancel dekat sini pun boleh. Ada tiga tempat. Bila anda dah cancel, oh, order dah tak ada, position dah tak ada. Settle. Baru betul-betul dah tak ada. Dah clear position semua. Ha, dua benda ni kena check. Always check. Sebab itu header di atas ni sangat penting. Sebab apa tau? Sebab kalau anda tertinggal working orders ni. Dan anda tak perasan. Banyak sangat kes berlaku. Walaupun kita dah pesan banyak kali. Okay. Banyak sangat. Tiba-tiba ha, alamak saya lupa nak cancel. Saya lupa nak cancel TP. Saya lupa nak cancel stock loss. Bila stock loss dengan TP yang kita letak ni tadi kena... Waktu kita dah tak ada position, order baru akan masuk. Dia akan jadi entry yang baru. Ha, kalau kita aware, tak apalah memang kita nak benda tu. Tapi kalau kita tak aware, kita berada dalam keuntungan, okeylah. Tiba-tiba tahu macam, eh, untung punya berpuasan. Ha, tak apa. Tapi kalau rugi, masalah. Sebabkan kesilapan-kesilapan, silly mistake, silly mistake macam ni, kita tengok-tengok, alamak dah rugi. Alamak dah margin call. Tak perasan Okay Sebab itu Is very important Jadikan rutin Dua benda Anda mesti kena jaga Order dengan position Pastikan clear Anda pakai liquidate ke Anda pakai go flat ke Anda dah tutup Anda rasa dah tutup Semua tengok Balik Dua ni dah, dah Dah settle Okay Sebab tu header atas ni penting Okay So Always jaga-jaga uh, Sebab kalau tak Nanti tiba-tiba macam uh, Saya dah tutup dah tuan Haa uh, betang-betang biasanya siapa yang ada position yang ada critical margin ke, saya akan bagi wasaplah untuk untuk pastikan tutup intraday punya position tak bawa ke malam. Ah uh, please be very very aware dengan mesej yang macam tu sebab kadang-kadang kita hantar dia dia rasa dah tutup. Dia abaikan saja tak check tak pernah check balik. Sebab so, kadang-kadang itulah kesnya lupa nak cancel Stop loss lupa nak cancel TP dia tutup-tutup manual je dia memang dah ada TP dengan SL lepas tu bila dia dah liquidate dah dia tinggalkan je TP ataupun SL dia kat situ so bila dia trigger waktu yang dia tak aware waktu yang dia dah tutup platform position akan buka yang baru dan dia tak sedar position tu tengah jalan so very careful please be very careful yang tu lah yang bahagian tu Okay alright so market order macam tu. Simple saja. Okay. Untuk masukkan cara TP dan SL yang mudah, uh, market ke limit ke kalau kita kita nak buy tadi, okay, kata saya tunjuk market saya lagi. Eh. Kita buy market, place, order match Eh. Dapat satu position. Stop loss dengan TP tak masuk lagi. Okay, ini uh, salah satu cara Cik Zamir nak masuk ke stop loss. Order fill notification ni bila keluar, Jangan pangkah. Pergi dekat drop down menu sebelah status ni, fill ni. Tick dia pergi bracket. Pilih bracket, dia ada keluar target profit dengan stop loss. Dua-dua dah tick siap-siap. Jangan tak tick lah, tick dua-dua. Ha, maksudnya, pilih harga based on tick ataupun price Senang. Okay, saya suka buy tick lah. So, andai kata kita buy market tadi, kita nak TP 50 tick. Kita nak stop loss 20 tick. So kita play saja. Dia pun ada kat sini nampak. TP dengan SL. Okey dia ada Q kat sini, SL. Dia ada Q kat atas ni, TP. Ataupun kita tengok dalam order working ni. Okey. Saya nak tahu order ni ber, apa, betul kita buat ke tak, pastikan color dia sama. Bila ni warna biru, dia jadi warna biru. Nampak eh? Bila ni warna biru, dia warna biru. Color dia sama. Color dia sama sebab apa nak color dia sama? Sebab dia jadi OCO ataupun one cancel others. Order dia berkait. Ada rantai. Ini lebih kurang gambar rantai lah. Gambar chain. Kalau TP kita kena. Limit ni TP ni kena. Nak harga naik pergi 7.594. SL ni, stop ni, dia akan automatically, sistem akan automatically cancel. Cancelkan sendiri. <coughs> Kalau stop loss ni kena, TP ni pula dia akan automatically cancel. So kita tak perlu worry lah. Uh, okay. Kalau anda pakai manual, anda tak pakai cara macam ni tadi. Anda pakai manual, uh, uh, pilih harga bawah, pilih sell uh, apa nama? Uh, pilih sell stop. Okay, in order macam ni. Lepas tu, scroll atas balik, pilih harga TP, uh, tekan sell limit. Baru masukkan. Contohlah saya masukkan je lah. Okay. <tuh> Kejap. Cell limit. Pilih. Okay, nampak tak ni? Okay, satu lagi kita pilih stop. Saya stop. Nampak tak? Nampak tak color dia lain? Dia tak chain. Dia asing-asing. Okay, bila macam ini, order tu asing-asing bila order asing-asing, kalau kena stop loss, TP ni dia tidak automatically cancel. Kena manual cancel. Kalau kena TP pula, SL ni kena manually cancel. Okay, sebab itu, untuk yang para beginner, kalau boleh, pakailah order yang canggih, order notification yang macam ni. Okay. Konsep dia, sama, sama, sekarang kita go flat dulu. Kita tutup semua dulu, cancel. Okay, datuk. Pastikan order tak ada, position tak ada. Konsep dia sama kalau kita nak masuk, contoh dan nak queue. Uh, ini kalau order yang dah match lah, kita queue by limit. Okay, order tak match lagi. Order queue. Kalau order match, dia keluar order notification, baru kita buat TP dengan SL. Okay, kita tunggu dia match jap, naikkan sikit. Nak bagi dia kena. Kalau limit, order lah. Okay, kena. Okay, bila kena sama juga kita pergi, sorry salah pula. Pergi kat sini, drop down menu ni, pilih bracket. Okay, boleh buat katakanlah TP70, tick, stock loss 30 tick. Tekan place. Dia pun keluar stock loss dengan TP. Senang. Ini ha, ni pun kita boleh naikkan, turunkan. Boleh modify. Boleh adjust price kat sini gambar pensel ni. Ya. Okay. Sekarang ni, apa yang akan terjadi sekiranya sebelum anda buat TP dengan SL bracket ni, anda terpangkah, anda tertutup. Okay, tertutup. Tak apa, kita tutup dulu semua. Okay. okay tengok order TP dah tak ada. So, kita masuk lagi order baru. Kita masuk market lah. Senang, senang nak terus nampak. Okay. Sebelum nak masuk TP dengan SL, sekarang dah ada position buy ni. Total pangkah. Tertutup. Alamak. Sekarang macam mana nak masukkan TP dengan SL? First, jangan panik. Pergi dekat sidebar ni, ada bahagian titik-titik-titik ni atas preferences ni, nama dia order notification. Klik saja bahagian ni, dia akan keluar. Dia akan keluar balik. Tetapi, pastikan anda tekan show more. Okay, dia akan keluar semua yang sebelum anda log out, dia akan keluar semua order. Tengok order yang paling latest lah. Okay, jangan pergi ambil ya order yang berlawanan pula. Kita dah ada buy position, pergi ambil yang sell. Bila anda masukkan yang ni, dia jadi salah lah. Bila anda masukkan TP dengan SL, kan kena dia jadi tambah position. Bukannya tutup position. So, pastikan ambil yang paling latest. Tengok time. Time yang ada kini pun nilai test by 7568. By 7568. Okey, betul. Ambil yang ni. Pergi dekat bracket. Masukkan TP dengan Excel balik. Settle. Okey, nampak tak? Okey. Okey, soalan. Ada orang akan bertanya. Tuan. Yang ni order dah match. Baru saya tegege nak kena buat stock loss dengan TP macam mana masa saya baru nak buat stop loss dengan TP, harga dah mencanak. Harga dah bergerak. Kalau kena TP, tak, kalau profit tak apalah. Tiba-tiba gerak. -tiba uh, saya buy harga tengah menjunam. Saya nak stop loss 20 poin je, 30 poin je. Tiba-tiba harga dah gerak Hampir 50 poin. Saya baru nak masuk stop loss. Tak sempat buat. Betul juga kan? Kita rasa betul juga. Takkanlah order dah match baru nak buat stop. Tiba-tiba masa tu price tengah tengah laju. Disebabkan kita nak cut loss tak sempat nak buat so loss. So ada namanya bracket order untuk CQG ni order yang canggih di mana anda boleh buat masukkan entry TP SL sekali sebelum entry itu kena pun anda dah boleh masukkan TP dengan SL. Bagaimana caranya? Okey macam ni. Okay. Kalau kita tutup dulu eh. Kita liquidate. Okay. Bila liquidate. Jangan lupa cancel. Cancel. Okay. Position dah tak ada. Order dah tak ada. Okay. Bagaimana caranya? Caranya dekat bawah sebelah kanan ni ada button OCO anda tukar kepada bracket mode. Okey, anda tukar kepada bracket mode. Anda klik dia jadi warna oren. Okey, pastikan dia jadi warna oren. Bila anda klik dia jadi warna oren, dia keluar bracket, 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 bracket. Okey, order tu dia bracket. Okey. Bila anda ada bracket order, katakanlah anda nak beli buy market sekalipun. Anda tekan je dia terus dah ada TP dengan SL Sebelum order to match, anda dah boleh masukkan. Tapi bila market order uh, um, terus masuk, terus match lah. Terus place order sebab dia market order kan. Entry terus match. Fail. Order working anda tengok terus SL dengan TP dah ada. So tak perlu panik. Biar pun laju, order masuk, memang TP dengan SL dah ada. Okay, selamat. Ini kalau market Okay, tutup balik. Oh, flat. Okay, tak ada reject, tak ada apa. TP dengan SL apa semua dah cancel. Order kosong, position kosong. Katakanlah nak queue. Okay, kita expect harga <coughs> akan jatuh ke area support ni dulu. 7.543 sebelum dia naik pergi 7.633 katakanlah. Okay, so kita ni harga semasa dekat atas ni. So kita pilih harga 7.543 ni lah. So kita pun nak buy limit. Nak beli dekat harga tu. So sebelum kita masuk queue, dia dah keluar TP dengan SL. So kita boleh set lah 70 tick ke berapa tick yang kita nak lah. So saya set macam sama 70 tick stock, uh, TP, 30 tick stop loss. So saya place. Okay, bila saya place, ini adalah entry. Okay. 7543, nampak kat sini. Entry ni pun kita boleh adjust lah sebenarnya. Dalam order working, dia hanya ada entry saja working yang belum kena lah. Sebab itu TP dengan SL tak ada. Tapi kalau kita pergi ke bahagian order tab, order ni, order ni sebab tu saya masukkan tadi sebab dia boleh nampak semua. Kalau kita besarkan sikit, kita scroll ke bawah sekali dengan paling latest order kita. Anda akan nampak TP dengan SL ni berstatus park. Dia parking tepi dulu sebab entry belum kena. Okay. Kalau entry dah kena, park ni akan jadi working. Dekat dalam sini, dia akan jadi working. Dia akan masuk sini. Dia akan masuk pula dalam order working. Okay. Sistem is smart enough sebab apa dia buat park? Sebab entry tak kena lagi. TP dengan SL ada dekat atas dengan ada dekat bawah. Selagi entry tak kena, kalau TP dengan SL tu memang dah ada dalam market, dah working, nanti TP pula kena dulu. SL pula kena dulu. So problem, padahal entry tak kena lagi. So sistem smart enough, dia buat, dia simpan dulu order tu dalam server. Kalau entry dah kena, dah trigger, barulah TP dengan SL keluar. Q. Okay? So jom kita tengok, kita bagi kena entry ni. Kita naikkan sikit. Kita modify kan entry tu ke harga 7553. Okay? So kita tunggu sekejap tengok dia kena pak ni akan bertukar jadi working dan working ni akan jadi feel Okay, kita naikkan sikit lagi. Nak bagi kena. Oh, laju pula dia naik. Naikkan sikit lagi. Okay. okay, kena. Okay, nampak tak yang entry tadi, dia jadi fill. Lepas tu TP tadi, yang park tadi, jadi walking, walking. Dah jadi walking. Nampak tak dia sama color dia? Kalau bracket. Bracket, ni adalah entry. Ni TP, ni SL lah. Okay. Ha, tengoklah limit. Limit ni TP lah. SL, STP lah yang kita bubur dalam sistem tadi. So, bila kita pergi order working. Dah ada dah. TP dengan SL tadi. Tengok sama color hijau eh. So, macam tu sahaja caranya. Simple sahaja. Kalau kita pakai order bracket. Ataupun fill notification order. Depend dengan kita punya needs lah. Okay. Bila anda nak tutup position selain daripada go flat ataupun liquidate, cara yang mudah juga adalah anda boleh tarik TP ke harga semasa. Okey, ni TP kan anda boleh tarik ke untuk bagi dia lebih tepat kena ataupun anda boleh adjust dekat sini. Okey, TP anda 7623, harga sekarang lebih kurang 7569. So anda dekatkan sikit 75 katakanlah 75. Modify. Modify. Okey, dia turunlah sikit. Dan macam saya cakap boleh rescale benda ni. Okey, nampak tak? Turunkan dia bagi dia match lah. Bagi dia tutup position. Ah, ha, dah tutup. Dah tak ada position. So, SL tadi pun hilang lah sebab dah, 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 damage. match. Itu cara yang anda patut buat ataupun pakai liquidate ataupun go flat. Jangan sesekali bila anda dah masuk entry. Okay, saya buy market supaya nak nampak ada position. Eh, dengan TP dengan SL. Okay. Ini bracket masih lagi bracket Jangan sesekali bila anda dah Bracket order Anda dah ada TP dengan SL Lepas tu anda dah ada position Anda pula nak sell market Nak tutup manual pakai sell market Tetapi lupa nak tutup bracket ni Okay anda kena ingat Bila anda pakai bracket Memang boleh tutup position sebab anda sell market Position buy boleh tutup Tapi apa yang akan berlaku TP dengan SL tadi pun jadi juga Ada juga sebab dia ada TP dengan SL Ha, tapi benda-benda macam ini Biasalah Kadang-kadang kita terlupa Buat silap Buat mistake Terlepas pandang Cara dia Macam saya cakap tadi Dua benda Jadikan rutin Always check Always double check Order dengan position Position dah tak ada Okay Tiba-tiba anda tengok Oh ada order lah Apa dia ni Alamak aku tersilap Aku tahu Okay cancel kan lah ha, Kalau cancel kat sini Satu-satulah Kalau dekat sini Anda boleh tekan all Cancel all Settle. Tutup. So, always jaga-jaga benda-benda silly macam ni lah. Okay. Kalau anda double check, anda always check, jadikan rutin, anda selalu tengok head summary ni, insyaAllah anda selamat daripada buat mistake-mistake yang pelik-pelik. Itulah. Dia tak pelik pun sebenarnya, tetapi it's actually mistake yang careless lah orang kata. Okay. So, CQG dah settle. Ada apa-apa soalan berkenaan CQG sebelum kita take 5? Nak buat kopi ke nak pergi toilet ke apa ke sebelum kita nak masuk untuk AES GTS. Platform CQG ni hanya di PC sahaja ke atau tab ataupun pad ataupun handphone pun boleh. Okey, macam anda tengok CQG ni adalah web based dia web based dia tidak ada masalah untuk buka di mana-mana Chrome ke Safari ke semua yang merupakan ada web based lah kalau tab anda ada web based ke apa semua dia macam trading view lah senang cerita boleh buka juga tetapi untuk apps siapa yang pakai Android punya tab ke Android punya phone ke ataupun iOS punya phone ke yang iPhone ke I iPad yang memang iOS punya application anda tak payah pakai web version lah. Anda download sendiri dia punya apps. Lagi better lah. Dia punya, dia punya layout dia, dia memang dah siap. Setia semua cantik. Cuma iPhone dia ada kelebihan. Kalau Android dia sama sebiji macam macam uh, web base ni yang saya ceritakan. Cuma the different is tempat-tempat uh, tu je lah anda nak kena mahirkan. Sebab dia dah ada sediakan dekat dekat dekat, dekat apa dekat dalam tu macam order a uh, feel apa semua tu dia dah ada dah ada siap-siap. iPhone dia special. Untuk siapa yang pakai iPhone uh, ataupun iPad, apps dia order dia tak perlu nak tekan bracket-bracket ni tak payah. Setiap order yang anda masuk buy ke sell ke dia memang dah bracket automatic. Memang dia keluar TP dengan SL. So mudahlah So bila anda nak order Nak masuk sesuatu entry Dia dah ada Dah minta TP dengan SL So masukkan je Berapa price yang anda nak Ataupun berapa tick yang anda nak Terus dia jalan Dia terus ada TP dengan SL So lebih mudah lah sebenarnya Untuk pengguna iPhone Okay Benda yang paling penting Rutin tu tadi Jangan lupa Kalau boleh tampal dekat sebelah PC anda ke laptop anda ke check position check working order ataupun check order ha, supaya ha, tak tak tersilap lah ha, kita tak terlepas pandang lah benda-benda kecil ha. macam mana tengok record profit and loss transaction record ok kalau untuk the whole day macam saya cakap tadi pergi dekat bahagian purchase and sales kita boleh tengok dekat sini on the day ini yang kita trade banyak kali masuk tadi buy sell buy sell buy sell ni total dia 2.10 okey dia hanya bagi total kalau dalam web kalau dalam apps dia akan bagi tahu yang ni berapa yang ni berapa dia akan ada pecahan lah. ataupun kita tengok dekat account summary account summary dia terus bagi total negatif 949 eh sorry dalam ringgit 900 ringgit lah macam atas ni kalau dalam dolar uh, lebih kurang 210 dolar lah yang kat sini lah. Kalau dalam CPO nanti tak tak ada masalah lah yang bahagian dolar ni sebab semua dalam ringgit. Okay. Uh, dan anda juga akan dapat statement harian by email dan juga monthly statement by email juga per month. Ada apa-apa soalan lain untuk CQG? Tapi jangan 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 risau. Kalau siapa-siapa yang memang mungkin belum ada lagi nak tanya, belum tahu lagi apa nak tanya, mungkin lepas ni nak review, nak tengok balik video, baru nak try demo, boleh tanya kemudian juga dekat saya. Boleh WhatsApp saya, boleh Telegram saya. Saya punya Telegram. Mana? Oh ni. Okey, dekat chat tu uh, klik je link tu nanti dia terus link kepada telegram saya lah. Okey. Yang untuk demo tadi pula untuk CQG demo tu tadi pula ha, uh, ni saya bagi sekali lagi link dia 20 minit eh 20 minit pula 2 minggu dia bagi Uh, lepas tu untuk kalau nak tengok uh, Channel youtube saya Video-video yang lain ke dan sebagainya Mana tahu ada satu-satu yang ni Malam ni terlepas pandang mungkin ada yang lain Saya lebih terlebih info boleh juga tengok Dekat Channel yang saya bagi dekat chat juga Link dia uh, Apa nama tadi Demo dekat apps ada Demo dekat apps ada anda Kena type CQG demo Dekat apps tu anda kena apply kat situ lah Uh, volume tu macam mana nak delete? Volume dekat bawah ni, eh? bawah dekat chat ni. Okay, dekat sini ada manage study. Okay, dekat sebelah dia ada button drop down. Tekan je, remove. Dekat atas ni moving average dia, tekan je untuk remove. Ataupun pergi setting, kalau nak ubah daripada simple kepada exponential, which is EMA, period dia boleh tukar kat sini, style dia boleh tukar kat sini lah kan okey je lah. Dia jadi MA lah. Okay. Nampak? Exponential. Boleh-boleh Cik Dira. Tak ada masalah. Boleh download demo di iPad dulu. Kalau dekat de, kalau CQG demo dalam iPad ataupun dalam uh, handphone tu tak ada bahagian register untuk demo, anda pakai link yang saya bagi ini untuk request demo dia lepas tu baru anda login dekat anda punya apps tu tapi saya believe CQG demo yang dekat apps ada tempat untuk nak register dia juga Anaknya <tuh> demo untuk apps kena register dekat demo apps bukan dekat web yang macam saya bagi ni CQG CPO dekat CQG ada spread ke tak kalau dekat real market ada ada Uh, so uh, spread punya kontrak tu kena tahulah Macam kalau untuk CPO ni biasanya dia MPOS ha, MPOS 1K katakanlah 23 Okay kalender dia adalah May dengan Jun MPOS 1K dia S ni adalah spread 1 ni adalah 1 bulan Maknanya selepas K adalah Jun 23 ni lah tahun lah Ah, uh, dia macam tu je So dia akan ada chat jugalah uh, So siapa yang tak faham pasal spread Abaikan je soalan ni tadi uh, Nanti yang lain kawan-kawan yang lain Pening pula pasal spread ni Nanti Cik Aki Kalau nak tahu macam mana Nak cari spread punya kontrak Dekat CQG Kalau tak sure boleh PM saya kalau dekat si saya senang dia terus cari based on berapa bulan berapa bulan dia bagi macam tu yang ni kita kena tahu kod dia siapa ni Cik Wan Rosli Assalamualaikum kalau SPO Terima kasih oh sahaja nak remark Assalamualaikum Okay kalau ada soalan lain nanti boleh tanya kemudian ataupun selepas 5 minit kita rehat Se sekembali nanti saya jawab balik ataupun kalau tak ada soalan kita terus ke GTS Ayers punya platform pula. So kita kembali dalam 10.45. Kita rehat 5 minit. Uh, boleh minum kopi ke? Pergi toilet ke? Alright. Saya mute ni. Sekejap. Assalamualaikum. kembali lagi. Selamat wafukan untuk sesi kedua. Kita pergi kepada AS GTS. Okay. AS GTS demo. Bila kita masuk, dia akan jadi macam ni. Ah, sudah. Mana dah? Oh, ni. Okay. Cuma AS punya demo, dia tidak secanggih CQG dia tidak seperti CQG tadi. Uh, dengar ke suara ni? Kalau saya bebel tak ada orang dengar pula. Uh. Okey dengar. Okey, macam ASGTS GTS dia bukanlah uh, nak kata macam CQG tadi dia live price semua tak. Dia adalah UAT punya environment. Bermaksud anda demo ni anda trade dengan orang yang main demo yang lain yang ada. So dari segi volume, dari segi apa semua tak tepat, dari segi price tak tepat uh, dan dia tak berapa menarik lah. Tapi untuk uh, tujuan kita nak bagi nampak the real order, kita buat jugalah demo ni. Kita tengok macam mana. Okay, mula-mula kita kosongkan semua. Time ni pun boleh pangkah je lah. Yang pertama kita masukkan market data. Real time price quote summary. Okay. Kita besarkan sikit. Okay. Right click dia, lock dia. Kalau tak lock, nanti dia bergerak-gerak. Ataupun ada benda dekat belakang dia, kita tak perasan. BMD. BMD status bermaksud Bursa Malaysia Derivative. So, bila kita tekan select, dia keluarlah beberapa produk bursa. yang paling penting kita pilih crude palm oil. Lepas tu kita pilih futures. Okey, sekejap. Lepas tu kita pilih, of course lah bulan semasa sekarang adalah bulan ketiga Mei. Kita klik okay. OK. Sama juga CPO sebab malam ni tak buka, close, market close lah. So kita akan buat testing dekat soya ataupun dekat crude oils. Depends kalau ada buyer dengan seller yang boleh match anda akan nampak lebih uh, orang kata lebih baik lah penjelasan tu kalau tak kita kena gunakan imajinasi kita saya akan ceritakan apa apa yang akan berlaku sepatutnya lah so kalau seaboard adalah Chicago Board of Trade untuk kita pilih soybean oil futures Okay, kita pilih May kan, OK. OK, nampak macam ada sikit volume. Mungkin, mungkin ada harapan untuk kita buat testing. Eh, uh, yang kedua, kita masukkan image. New York Magenta Essence. Kita pilih crude oil. Just, kita pilih May jugalah. Okay, nampak tak volume dia tak sama? Okay, sikit berbanding yang tadi banyak bergerak banyak-banyak laju-laju dia macam ni je sebab dia demo dia bukan live yang betul-betul market. Okay, so kita unlock dia. Lepas tu kita pilih order. Enter order RSB. Okay, ni kita letak tepi kita lock juga. Kalau tak, kalau kita tekan macam ni dia tersembunyi. Nampak tak? So bila kita tekan nanti lagi, kita tekan lagi macam ni tersembunyi. So saya cakap saya nak buat order tapi tak nampak. Rupa-rupanya dia men... Rupa rupanya dia menyuruh kat belakang ni. Uh, so, untuk pastikan dia tak hilang, kita terus letak dekat sebelah kanan dia. Kita right click header dia, kita lock dia juga. Okay. Kita lock. Supaya dia tidak lari-lari. Lepas tu, yang paling penting, pergi dekat account, ambil account info. Okay, account info kita besarkan. Okay. Yang betul pun macam ni juga. Akan keluar macam ni juga. Cik Zamir. sebab tu tak ramai orang suka sangat pakai GTS aja Ramai lebih prefer CQG. Even WR punya pun. Uh, Cikgu, Sifu, Wafi apa semua. Ataupun kita kita punya trainer. Semua pakai CQG dan recommend lebih untuk pakai CQG lah. Layers ada juga beberapa kelemahan nanti saya akan ceritakan lah. Okay, kita log juga. Okay, ini summary cash balance yang dia bagilah untuk untuk demo. Ini order yang dekat bawah ni adalah order yang dah match para pendemo lain yang dah buat. Okay. So, ini adalah position ni kena position. Okay. So, cara dia first kita tengok chat dulu. Chat ada dua jenis. Kita nak tengok chat, kita right click dekat quotes ni. Kita boleh pilih di ZSI ataupun next view. Next view dia pakai Java. So kalau kita ada Java problem kita dah install Java, semua tak boleh juga. Dia tak keluar juga chat. Kita pakai chat yang satu lagi. Kalau tak, boleh pakai next view lah. Chat dia agak tak best. Dari segi layout dan sebagainya. Tapi anda boleh explore lah chat dia. Selalunya kebanyakan orang pakai GTSA ni. Dia guna untuk key in order. Sebab dia free. Macam CQG tadi berbayar. Uh, dan diorang akan pakai chart trading view. Which is prefer. Kebanyakan prefer macam itulah. Okay. Lagi satu jenis chart. DZSI. Uh, ini pun demo dia chart DZSI ni ada masalah. So dia tak boleh keluar. Kalau tak dia lebih kurang macam tadi juga. Tetapi dia bukan Java based. So kalau anda ada Java punya problem pakai yang di ZS2, jangan pakai yang next view. Okay, cara nak masuk order dia, macam dekat sini ada code. Takkanlah kita nak type code setiap kali nak masuk order kan, nak type FCPOK3. Eceh lah, lambat lah. So, cara yang mudah adalah kita klik last price ni. Kita double klik dekat last price. Nanti dia akan keluar sisi kan siap-siap dia punya code. Kalau kita nak key in dekat kru uh, soya, kita double klik last price ni lah dia akan keluar kat sini. Okey. Ini condition normal. Normal condition sahaja boleh tukar kepada GTC. Okey. Uh, yang lain-lain tak boleh. Nanti saya akan tunjuk yang lain. So kita tunjukkan normal order dulu. Normal order kalau nak pakai market order, kita kena klik market order. Tick box yang kecil ni. So kalau kita buy Okey, masuk dekat atas tu terus match dekat bawah. Lima lapan tujuh lapan dia dapat. Okay. So ada position. Ah, sorry. Sebab ni tadi dah ada position ni tadi. Uh, so yang CPO ni kita abaikan. Okay. Sekarang dah tak ada position. Z, kita tengok yang ZLK3 ni eh. ZLK3 ni. So kita buy sekali lagi. Buy market. Okay. Nampak tak ada satu net. Satu net. Ni long sepatutnya satu. Net sepatutnya satu lah. Okay. Abaikan yang lama-lama tu. So, maksudnya kita ada satu buy position ZAK. Kalau satu, kalau kalau ada ada negatif, maksudnya kita sell position. Okay. Kalau nak tutup market, tekan balik sell lah. Dia pun tutup. Okay, jadi kosong. Okay, order yang dah match pergi dekat bawah ni. Order yang queue dekat atas ni. Okey, katakanlah kita nak Q, buy. Okey, tengok bit dia 5876. Katakanlah kita nak Q 5873. So, kita pun pilih harga. 5873. Tekan buy. Dia pun Q. Okey, dia pun Q. Kat sini. Kalau harga jatuh kena 5873 dia akan jadi plus 1 lah. Okay, nak delete kita klik right click delete. Ataupun kalau nak nak change boleh double click pun boleh, tukar harga. Katakanlah nak tukar harga pergi 5880 sebab ada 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 seller kat situ kan. Dia boleh terus match lah. Okay, dia terus match lah jadi satu. Okay. So, katakanlah kita nak tunjuk uh, untuk buat stop loss. Nak buat stop loss, manual lah. Ini manual, bukannya pakai OCO ataupun bracket punya type. Untuk ASGTS ni, bracket dia, nama dia adalah bull bear. Uh, itu kita akan tunjuk kejap lagi lah. Uh, untuk buat stop loss dia, kita kena klik stop trigger. Okay, Stop trigger. Lepas tu katakanlah kita buy tadi 5880 katakanlah stop loss kita nak buat 5850. Okey. Untuk ASGTS dia tak macam stop order. Macam tadi dia stop limit. So bila stop limit kita kena buat range. Price yang sebelah kiri ni bila kita dah tick stop trigger price stop loss yang akan kena adalah 58.5. So price yang sebelah kiri ni bukan TP bukan a uh, bukan entry ya. Dia adalah limit untuk stop loss ni. So bila kita buat 5850 juga boleh. Tetapi dia tidak ada range. Bila price bergerak terlalu laju nanti dia boleh tak kena. Dia boleh jadi slippage. So sebaik-baiknya kita letak beza 10 tick a uh, daripada a uh, stop loss kita. Supaya bila price laju dia boleh kena. Itu sekurang-kurangnya lah. Kalau lebih lagi bagus. So kita buat 5840. <coughs> Kalau untuk uh, sell. Sebab kita dalam buy position. So bila stop loss kena sell. Bila sell. Dia akan kena 5850 dulu. Kemudian baru lajak ke 5840. Untuk soybean oil. Satu tick bersamaan dengan 0.01. Sebab itu beza 0.5 dengan 0.4 ni adalah 10 tick lah. So baru saya tekan sell tengok kondisinya stop loss 585 ke bawah sehingga 5840 so agak selamat jika price laju dia boleh kena antara 5850 kalau price slow dia akan kena dekat yang sama ataupun beza 1 2 tick tapi kalau price laju dia boleh kena maksimum sehingga 58.40 okey bagaimana pula nak buat TP TP sama juga kita just letak harga yang nak buat TP, katakanlah nak TP harga RM59. RM59 dan tekan sell. Dia pun queue kat sini. Kalau kena, SL kena manually cancel. Jangan lupa. Okay. Kalau kena SL, TP kena manually cancel. Sebab kalau tak, contohlah kita bagi kita bagi TP ni kena. Eh. Kita bagi TP ni kena, kita bagi dekat bit 5877. Katakanlah harga dah kena lah. Okay, dah kena, dah kosong. Stop loss, tak cancel. Macam saya cakap tadi, rutin, sama juga. Position, dah pastikan kosong. Working order. Yang ni working order, belah atas ni. Bawah ni tak apa, bawah ni history. Pastikan tak ada juga. Kena delete. Dia dalam order eh, bukan dalam position eh. Order. Kena right click, delete. Okey. Ini kalau order yang normal. Kalau kita nak TP kena, SL automatically cancel. SL kena, TP automatically cancel. Dipanggil OCO ataupun one cancel others. So, kita masuk position dulu. Tadi asyik masuk buy, kita masuk sell pula. Kita pakai market order senang. Sell, market order. Okay, match. Nampak tak? Negatif satu. Negatif satu bermaksud kita ada sell position. Satu lot. Okay, so bila kita nak buat OCO order kita tukar tadi normal eh lah condition dia ni kita nak pakai OCO one cancel others apabila kita berada dalam sell position kita kena pilih buy berlawanan sebab TP dengan SL mesti kena buy baru dia boleh tutup sell kalau sini buy maknanya kat sini kita kena pilih sell baru dia boleh tutup buy okey kena faham itu jangan kalau OCO pula kita buat sell pula lagi nanti dia tambah position kalau kena so kena jaga-jaga eh So, OCO dia tak ada GTC. Dia hanya dia tak ada validity. So, maknanya kalau kata kita dah key in order, dah kiru contoh eh. Uh, kita ada sell position stock loss kata kita nak buat 5885 okey tu yang macam tadi range yang sebelah kiri tadi limit tadi dia dekat sini kalau OCO dia panggil toler toler bermaksud tolerance tolerance limit dia lah. So untuk buat 10 tick kita naikkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bermaksud 5885 ke 5895. Ha, sebab dia buy, dia trigger dekat sini dan lajak dia, kalau laju price dia boleh kena sehingga 85895. Okay. Yang yang sebelah kiri ni pula adalah TP. Yang, yang OCO sebelah kiri dia akan jadi TP ya, eh? jangan salah dengan normal. Saya pun tak faham kenapa dia pakai konsep dia pakai order type dia yang a bit confusing. Uh, so bila TP uh, kita buat untuk sell position katakanlah kita nak TP 5850. So kita pun tekan buy. Nampak tak ada tulis OCO. Kita tekan yes. Kalau kena TP 5850, OCO ni condition stop loss ni akan automatically cancel, position akan tutup lah. Uh, kalau kena stop loss antara 5885 ke 5895, position akan tutup dan TP ni dia akan automatically cancel. Okay, itu untuk OCO dia. Tetapi validity dia today. Tak ada GTC. Bermaksud kalau anda overnight position anda, after pukul 6 petang, OCO anda ni akan terbatal. Expired. Sebab validity, validity dia today. Macam CQG tadi, validity dia boleh sama juga GTC. So, maknanya TP dengan SL anda dia carry forward ke belah malam dan esoknya. Selagi tak match lah. So, apa yang jadi kalau anda pakai AIS, anda ada overnight, TP dengan SL tak kena lagi, anda boleh key in balik sebelah malam. OCO ni kena key in balik sebelah malam. Tak boleh tukar lah. Uh, tak boleh tukar maksudnya apa? Tak boleh amend ke apa? Jadi tak boleh tukar kepada GTC memang tak boleh. Memang 2 days saja. Uh, validity tak boleh tukar untuk OCO. Uh, so kena jaga-jagalah. Ada orang nanti dia ingat TP dengan SL dia ada je. Ah, uh, so, oh, malam ada position. Tak apalah, dah kena TP kot, dah kena SL kot. Sebab dia ingat OCO dia masih lagi ada. Ah, uh, tapi dah tak ada. Sebenarnya sebab dia dah expired. Ah, uh, so, siapa-siapa yang biasanya ada nak buat carry forward ha, uh, position ke sesi yang lain ataupun ke malam ataupun ke esok harinya, pastikan masa market buka tu at least 5 minit yang pertama tengok position kita tengok working order kita, check. Uh, anda kata terlupa terlepas pandang, anda akan tahulah, oh lemak, OCO oh, dah tak ada, alamak, TPSL dah tak ada. Uh, so still pada masa itu anda aware. Kalau anda tak aware, dia jadi masalah lah. Tiba-tiba uh, tiba -tiba rasa uh, tak apalah dah kena stock loss. Rupanya jalan lagi loss tu. Uh, sebab TP dengan SL dah tak ada sebenarnya. Ah. Ah, uh, uh, uh Zaki cakap TP entry tak close kan Ah uh, entry ada sebab entry dah, dah, dah masuk position. Position ni dah tak ada masalah dah. Dia dia mesti bawa uh, selagi kita tak tutup secara manual dia bawa. Dia yang order yang kiu ni. Cik Zaki, order yang kiu ni dia memang dia dia akan expired. Yang ni dia tak expired pasal dia position tu memang dah ada. Dia bawa je. Uh. Okay Okey. Uh, ya yeah, kena hati-hati sikitlah yang yang bahagian tu. Uh, yang kedua, yang seterusnya. Kal okay, kita tutup dulu. Delete all. Lepas tu, tutup. Kosong dah balik. Okay, cara macam CQG tadi, dia bracket. Masuk entry TP dengan SL. Okey, yang ni nama dia bull bear. Untuk kita masuk entry TP dengan SL. Entry dia jadi sebelah sini. okey? entry dia jadi sebelah sini katakanlah kita nak entry uh, tapi dia tak boleh pakai market order untuk entry bull bear ni dia boleh queue saja dia boleh pakai limit order saja so kalau kata untuk buy kita nak buy dekat 5850 ni antara satu lagi kelemahan dia lah dan bull bear ni pun validity dia today saja dia tak ada GTC kalau order anda tak match entry tu belum match dia akan terbatal lah order tu kalau entry dah kena, dia jadi OCO. TP dengan SL dia, ya? yang tu pun akan terbatal kalau kata uh, lepas pukul 6. Kalau masih tak kenalah antara TP dengan SL tu. Untuk bull bear, sebelah kiri ni adalah entry. Sebelah kanan ni, atas ni profit. Yang ni pula loss. Yang ni pula tolerance loss tadi. Di lain sikit, yang bull bear ni anda tak perlu masukkan price. Anda kena masukkan tick. So berapa tick? Katakanlah 50 tick untuk profit. 50 tick lah. Kalau katakan 10 tick untuk uh, stop loss, 10 tick lah. Tolerance 10 juga. 10 lah. Uh, salah ni. Sebenarnya dia, ini kalau CPO betul lah ni. Kalau kalau untuk untuk soya 50 tick adalah 0.5. Dia kena dia, dia kena buat ah ha, dia kena buat sini okey MA 01 ini pun jadi 0 ini tak perlu kita naikkan satu. Okay. Okay. So, baru kita buy. Okay. Nampak tak? Maksudnya dekat sini, uh, bull. Bull maksudnya buy lah untuk, untuk kita target harga nak naik. Kalau kata kita ambil sell, dia jadi bear dekat sini. So, mandangkan kita nak buy, Nampak tak bull profit 50 tick stop loss 10 tick plus 10 tick so kita pun queue ah okey plus 10 tick tu maksudnya dia punya range dia punya tolerance dia okey kalau kena dia akan jadi TP dan SL so kita bagi dia kena kita ambil 5879 okay price yang kita masuk adalah 5879 kita amend dia lah. Okey dah kena nampak. Bila dah kena entry dah masuk jadi satu. SL dengan TP tadi dia jadi OCO. Macam seolah-olah kita masuk OCO ni tadi boleh bila kita dah ada position. Okey. So dia jadi inilah 50 tick uh, 10 tick uh, masuk tadi dekat 79 so 69 dia punya range sampai 59lah. 10 tick tu tadi. Ya TP pula tadi 50 tick, maknanya a uh, 5929 lah. Ha. Uh. Okey. So macam TP dengan SL ni untuk OCO ni kita boleh right click juga untuk adjustkan TP sebelah sini, sebelah kiri dan stop loss kita boleh adjustkan sebelah sini. Boleh tukar. Okey macam itu saja untuk ASGTS. Untuk selamat boleh kalau dah ada position masukkan pakai OCO untuk TP dan SL ataupun kalau entry yang nak bersekali pakai bull bear ni lah. Okay. normal order boleh kalau orang tu uh, lebih mahir lah untuk menggunakan normal order ni sebab dia kena dia punya TP SL semua dia kena asing-asing. Ha, melainkan memang dia melekat depan PC, memang margin pun okey, memang jaga nak pakai market order je, ha, then okay lah. Boleh terima lah. So, uh, macam yang saya pesan, uh, jadikan rutin harian dua benda yang yang perlu always double check adalah dekat CQG tadi adalah yang ini bahagian atas ni order dan position bahagian sini dengan order working ah ha, position dekat sini semua pastikan semua okey lah clear lah kat situ untuk double check dekat GTS Ayers pula dekat bahagian order belah atas ni pastikan clear dan position dekat sini pastikan kosong ataupun semua kosong ok so yang ni kalau kita nak matchkan dia juga boleh juga kalau kata untuk buy kita nak sell 5876 untuk tutupkan dia untuk tak nak kalau tak nak cancel kita ubah price ke harga semasa harga bid ni dia tutup position so kosong dekat sini pun hilang kalau kat sini ada position dah tak ada pastikan anda right click dan delete dia okay kalau atas ni dah kosong dekat sini net net ni dah kosong CPU ni saya tak boleh tutup lah sebab market dia tutup dah close ha, so dia ada tiga tu biarlah kira macam overnight lah tu sebab tu daripada pendemo lain tu so konsep untuk GTS areas macam tu ha, ada apa-apa soalan tak berkenaan dengan GTS Takut ada mungkin yang terlepas pandang ke apa ke. Sekejap tengok. Nota ada ke yang tertinggal. Okay, Pembeb semua, semua dah rutin. Paling penting. Okey dah. Okey, macam mana nak buka demo AES? Demo AES ni dia tak ada macam CQG tadi dia terus bagi link tu boleh dapat semua. Yang ni kena request dekat saya lepas tu saya kena request dekat HQ untuk dapatkan ID dia. Ha, sebab demo dia very limited. Ha, untuk sebab tu saya pakai ni pun tak siapa-siapa punya demo ni tadi saya masuk pakai. Sebab biasanya comments a few demo dia bagi ada ha, dapat tu orang yang sama pakailah. Ha, Gile-gile punya konsep lah macam itulah. So, untuk demo AS, kalau nak nanti boleh request. Saya try to request dengan SU untuk bagi yang macam ni lah konsep dia akan dapat nanti. Cik ha. Zaki, saya dah request tapi tu laptop kena ada zip baru boleh open. Ah ha, kalau macam itu tuan install zip file dulu dekat laptop ataupun e install Winra. Winra biasanya boleh buka lah. Tapi eh uh, ha, yalah betul lah. Nanti boleh boleh try personal PM saya juga. Guna apps GTS dekat iOS sama sama tapi lebih uh, orang kata untuk mobile GTS Ayers ni lebih sadis lah orang kata lebih sedih lah sebab dia tak ada order canggih OCO tadi dia tidak ada order canggih bull bear tadi dan dia tidak ada chat dia hanya ada daily line chat saja. dan order dia semua normal so kalau buat TP dengan SL kena pastikan cancel salah satu cepat-cepat kalau kena kalau mobile dia lah kalau berbanding dengan CQG jadi mobile dia semua sama macam web order-order ha, canggih dia semua dekat mobile boleh pakai GTS Ayers tak Dua-dua uh, platform ni sepatutnya ngam dia punya timing sama dengan trading view. Uh, tak ada delay. Kalau ada delay tu millisecond lah. Millisecond tu tak tak signifikan lah. Uh, cuma pastikan trading view anda live trade. Pastikan trading view anda live trade. Uh, live punya data MYX tu memang activate sebab kalau tak dia ada tulis D dekat chart tu delay 15 minit delay uh, ada seter-seter orang dia cakap price tak sama tapi dia punya training view rupanya tak live ke okay. ada apa-apa soalan lagi tak nanti kalau lepas ni saya akan akan upload lepas saya apa ni video ni convert saya akan upload dan mungkin esok pagi Cik Afi akan bagi bagi you all link lah untuk tengok balik kalau nak tengok balik semua order boleh delete order yang belum match lah yang ada Q dekat atas ni Yang belum match Kalau yang dah match Macam bawah ni sendiri Memang tak boleh buat apalah Dia dah match Haa Okay, kalau ada apa-apa soalan lanjut selepas ini, nanti boleh try PM saya dekat uh, apa nama? telegram saya yang link saya bagi tu. Ada tak link tadi? Sekejap, saya cuba dapatkan balik. Uh, Okay. So kalau kata anda tak sure ke semua tapi saya sarankan untuk tengok sekali lagi video ni especially if let's say anda dah buat demo siapa yang nak pakai CQG tu mudah sikit lah sebab demo dia tu, tu terus boleh terus supply malam ni juga. Uh, cuma waktu cuti esok satu ahad memang tak lah sebab market memang tutup sebab demo dia depends dengan live kan. Uh, so kalau tak ada apa-apa soalan lanjut, uh, jika ada soalan berbangkit, boleh PM saya nanti dekat telegram untuk tanya. Jika ada tak sure, tak, tak faham, apa nama, tanya je. Jangan segan, jangan malu sebab kita takut nanti kalau rasa malu-malu nak tanya, nanti mungkin ada tersilap faham dekat mana-mana. Okay. Uh, kepada semua yang hadir pada malam ni, saya ucapkan berbanyak banyak terima kasih dan uh, harap sedikit sebanyak dapat membantu anda dalam uh, trading ni. Dan paling saya suka ingatkan rutin ataupun double confirm, double check position dengan working order tu. Very important. Sebab jika anda jaga dua benda ni, insyaAllah anda tak buat big mistake lah. Mistake-mistake kecil yang lain tak ada masalah. Sebab kalau kata kita aware, kita masih lagi boleh bertindak. Ha, tetapi bila dua mistake ni kita terlepas pandang, order boleh match, kita terlupa nak cancel dan sebagainya, ini big mistake lah. So kalau dua ni anda jaga, insyaAllah anda tak buat mistake besar dalam order lah. InsyaAllah. So saya doakan, semuanya maju jaya dalam trading dan apa-apa soalan nanti boleh tanya saya. So juga saya minta maaf apa yang terkurang, apa yang terkasar bahasa dan sebagainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam dan selamat berhujung minggu bersama keluarga tersayang.